Selamat datang, Kelai Bad Thinker. Minggu ni kita ada sedikit kelainan sikit sebab aku cakap dengan Mei kita let's try buat vlog. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Besok tak ada, besok Jumaat. Hari ni ada Khamis. Sebab besok band nak edit and besok ada ramai tak ada ke office. Okay, minggu ni kita ada, kita tanya semua orang apa nasihat paling berharga yang diorang pernah terima dan dari siapa. Banyak nasihat yang maybe korang boleh pakai. Lepas tu kita ada band. Band dah mencetus kemarahan jazz, so band kena punish untuk make up muka dia. And then kita ada Yaya versus Hana punya result. Wah, tu aku agak sedih lah. And then kita ada kelas support lah kan. Yaya ada show baru. Nama show baru ni Tiga Gadis Manis. So adalah sikit cerita pasal Tiga Gadis Manis tu. Agak lucu lah versi kita orang. Tapi bukan itu, dia sebenarnya macam pilot untuk something special. Kononnya lah, tengok mood, tengok kerajinan. And then apa lagi ya? Oh, paling penting kita ada berita. Kita bukan berita, kita ada update pasal kegilaan yang kita buat dengan McDonald's tu. Kau tengok je lah nanti. Okay, enjoy. Ingat tak minggu lepas kita cakap band dah minta maaf dengan jazz kan? Tak payah lah. Band dia dah minta maaf dengan jazz. Tak nak buat lagi muka comel tu. Tapi band biasa degil kan? Dia buat lagi kau-kau muka jazz. Ada Pikachu, ada semua benda. I'm a serious person. Tapi comel lah band. Comel lah. Kenapa jazz marah? Dia cakap, you ingat I main-main ke? Cakap I tak suka. Tapi comel jazz. Jazz. Dia marah gila. Saya dengan Mawar terus terdiam bagi tadi. Okay? Matilah kau, Ben. Yelah muka dia macam, you think it's funny, is it? I said, I malu. Buat juga, Ben. Tak apalah, Ben. Lepas ni, you buat muka I. I nak jadi comel macam tu. I nak bear, doll. So, Ben, apa kau nak buat? Enggak saja, aku rekod kau. So, Ben, apa kau nak buat ni, Ben? Sebab, ingat tak? Minggu lepas kan dia janji dia nak make up for the main mistake. Dia patut make up. Oh my God, I am free today. I just nak buat kening je, boleh tak? Kau janji nak make up for it, lepas tu kau tak make up. Memanglah okay. Dia marah. Jangan kerut. Ayam. Jangan kerut. Kalau kerut lagi buruk. Tercomok pula. Janganlah kerut, Ben. Nanti nampak macam air rela. Mia ada Mia? Mia, janganlah. Oh, yes. Yes. Dah macam syapik aku tengok. Best lah, ibu masa ni aku lah. Kuasa? Astaghfirullahaladzim. Oh my god, so tak, cute. Dia bukan buruknya, dia memang make up cantik. Apa ni? Tonyo. Senyum. Tak payah effort sangat. Okay, Korea sikit. Korea kan selalu hidup pimping. Tengok just berpuati ke tak? This is to freshen up your eyes, okay? Yes. So, you go back home and then mama makan rasa, sucinya muka anak aku. Mampus. Bukan bibir. Ah, shit. Cuba katip bibir, katip. Ketap lah, ketip. Bukan katip. Ketap bibir. Panatas. So, appreciate your loved ones kalau diorang. Terlahirlah undan baru. So, nama dia bukan Ben Yamin dah, tapi Bella Yamiz. Kita minta maaf kat Jess. Oh, yeah. Now you can be apa? My lollipop katanya. Luas. Celaka lah kau muka tu. Tengok di atas. Kau jadi reaction buat tadi. Apa ni? Atau dia tengok muka dia. Kan dia cakap tu make up for dia punya tu, dia kena make up. Okay. Dia maafkan dia tak? Dengan rupa macam ni. Dia macam tu Cina. Tak, Aisyah dulu tak cukup. Dia letak berapa banyak filter dekat video I and last one? Maybe you should need like 10 eyeshadow or something like that. Yeah, dah lah. Tak nak. Cuma kau pakai hoodie tu sarung. Tengok macam Nolia Gani pun. Hijabe. Ini dibahir. Apa? Tak, you maafkan dia tak serang, Jess? Okay lah. I'm busy. Sebenarnya tak marah pun. Dia saja je nak make upkan you. Mawar. Kau pun sama kan? Idea Mawar tu. Apa yang kau cakap pos tu? Kau bim. Pagi tadi idea kau kan? Okay, aku nak tanya, apakah nasihat paling berguna kau pernah terima daripada orang? Ada, tapi mungkin pada orang macam benda tu biasa. Yelah pada kau kan? Pada kau kan soal aku, Hanat. Oh iya ke? Bukan daripada Adli. Ada seorang ni dulu lah, pernah cakap kat saya, don't ever let people step on you. Sebab satu masa dulu pernah ni asyik macam,
Masa ni aku tengah pijak kepala kau ke apa? Hey! Nasihat paling berharga you pernah terima. Dan dari siapa? Analoginya macam ni. Kalau gatal hari ini, garuh hari ini. Jangan gatal tu tunggu lama-lama baru nak garuh. Sebab itu akan mendatangkan penyakit. Which means, kiranya kalau dapat kerja tu hari ini, buat secepat mungkin. Jangan tangguh kerja. Bukan orang cakap tak elok garuh. Nanti luka. Tak. Itu analogi je. Oh, okay. Kayaknya kalau dapat kerja ni, terus buat hari ni. Jangan tangguh-tangguh. Kata-kata itu daripada Dato' Azni Haji Nawawi. Dia cakap benda tu masa dalam rancangan cerita artis Malaysia. Kau terlepas dari Haikal. Pak Ida je nangis. Pak Ida je nangis. Best piece of advice. Tak ada, tak ada. You perfect lah. Orang tak ada pernah bagi nasihat kat you lah. Mungkin orang macam tak nak bagi nasihat kat I. Tak nak dengar cakap orang lah. Mungkin I degil lah. You rasa orang semua bodoh yang pandai kan? Tak, mungkin orang macam malas lah nak nasihat. Bukan I dengar macam tu lah. I can't think of any now. Arwah Yasmin lah kot. Arwah Yasmin Ahmad. I think dia pernah cakap, walau apa pun orang buat kat kita. Dia bunyi klise lah. Tapi dia cakap, jangan pernah ada ill feelings. Once you ada that ill feelings pada diri sendiri dan kepada orang lain, actually dia akan musnahkan diri you. Dia tak musnahkan orang lain pun. Orang lain tu takkan ada efek apa-apa. Dia akan efek diri sendiri je. Nasihat yang pernah paling berharga kau pernah terima? Mak saya. Ha, dia cakap apa? Jangan pandang letihnya bekerja, tapi pandanglah manisnya kejayaan. Ada je. My dad pernah cakap, dia cakap baru ada. Walaupun so, my dad pernah cakap, kalau macam example you kerani kan, tapi kalau boss you bagi you banyak kerja, it's not on your scope, jangan complain, just buat. You might not know you're going to use it next time. Yeah, so whatever that is given to you, just do, don't complain. Jess, apa kata you tolong? Apa kata you tolong? Bagi dia tolong shoot. Nasihat paling bernas kau pernah terima dan dari siapa? Nasihat paling bernas? Contoh bos. Mak ke, bapak ke? Bapak ke? Itu lah, I nak balik tak ajar dekat. Jalan-jalan, Pak Suri tanya I. Jess, okey ke? Tangan tu okey ke? Tangan I kenapa? Macam nak dipimpin je. Siapa cakap Alif? Nah, itu tidak benar. Jangan-jangan, Jess, tangannya okey, kenapa? Macam nak dipimpin je macam. Tapi power, pick up line tu power tu, boleh pakai tu. Tak, nasihat takkan tak ada nasihat. Oh, nasihat dia. Contoh macam Jess cakap, bapak dia bagi apa, bagi nasihat. Walaupun banyak kerja kau kena buat, walaupun bukan dari job suit kau, kau jangan komplain, sebab mana tahu satu hari benda-benda yang kau kena buat tu akan menguntungkan kau. Yes. Totally. Untuk nasihat dia, sesibuk mana pun. Bukan, kau bagi. Kau bagi nasihat. Bukan kau yang bagi nasihat. Okay. Kau terima. Kau banyak sangat. Banyak sangat pick up line ni. Ayah saya dah meninggal, so tinggal ibu tunggal je. So basically, my mom always said lah, pergi mana-mana pun, jauh mana-mana pun, make sure jangan lupa keluarga lah. Nasihat paling bernas sangat pernah terima. Kita jangan buat orang lah. Biar orang buat kita tak apa. Mak saya cakap, apa yang orang buat kita tu, kita tak payah balas. Kau Zani? Jaga pangai tempat orang. Siapa yang bagi nasihat tu? Parent lah. Sebab apa dia bagi nasihat tu? Mesti ada benda yang kau buat. Ada bos, saya baik bos. Kalau parents ada lah. Mak saya pesan jahat macam mana pun, jangan tinggal solat. Ikut tak? Okay, next. Yang bagi nasihat, ayah. Dia pernah cakap, walaupun sebab ada satu tahun tu saya pernah down. Kata dia cakap, tak semestinya orang tak belajar ni takkan berjaya. Tengah orang kalau belajar pun ada juga yang tak berjaya. So maksudnya usaha kan. Tu peringat abang bila-bila tu. Ingat bila-bila. Sebab tentu memang tengah down. Tentu macam kerja terumbang ambing lah. Macam kejap tukar sini, kejap tukar sana. Lepas tu sampai tu tak tu. Ayah pesan macam tu. So macam, okay. Patient. Tegak belum rumah. Rasa. Ini hari Selasa, pukul 7 suku. Nas, kalau kita nak troll tiga gadis manis, macam mana? Tiga gadis manis tu, yang Yaya tu. Jadi Yaya lah. Kita buat tu kan, tiga G manis. Tak, semalam kita discuss yang badan besar tu apa? Yang badan besar tu apa kan? Apa, masalah self-esteem. Lepas tu, band apa? Band yang tak ada awet, 7 tahun. Band yang tak ada awet, band Yaya. Kau lagi suara. Saya tak, Mawa. Mawa apa? Insecure. Insecure. Yang selalu kena bully tempat kerja. Memang kau lah. Tapi watak kau dalam tiga gadis manis, kau adalah Hana, siapa nama? Hana Delisha. Baik, bye. Ui, baik. Tapi sayang, apa adalah apa? Di Al-Hadi. Di Al-Hadi. Ada satu scene diorang ni aku suka terus. Memang dah nampak untuk di troll kau scene tu lah. Lepas pakai lotion cherry blossom ni, you akan rasa fresh and
awesome. Like cherry blossom? Like cherry blossom. Kita kena pakai elemen-elemen squirt. Kan lotion? Haa, lotion. So, nanti aku nak ada mawar tengah baring, kau squirt. Cream pie, eh? Cream pie. Okay, hari ni hari Rabu, 18 April, B laju sangat. So, ya, yeah, untuk hari ni kita dah ada kembalinya dua wira-wira yang bertarung. So, siapa yang menang? Tim Yaya ke tim tu, Hana? Alia cakap, kena tengok. Surprise. There's surprise. A twist coming. Tak, sebab aku kalau tengok berdasarkan Instagram update dorang, aku rasa Team Yaya memang kalah. Sebab Hana dia berjaya achieve something yang walaupun tak ada apa sangat, tapi dia, she managed to do that. Yang the apa, suruh David cakap, I love you Malaysia. She gets Benedict Cumberbatch to say hi and watch apa ni Avengers as well during the red carpet. Kan aku cakap based on Instagram feed engkau orang. I don't know what you guys did. Cikgu kerja kreat. Cikgu tak patut underestimate Hana. Apa dia buat sampai ya rasa macam tu? Dia memang kreat. Macam kat red carpet, I akan selalu simpan I punya energy dulu tau. Dia selalu apa-apa dia dah keluarkan dah energy dia. Walaupun tangan I semua lebam-lebam je. Nampak ni. Ha, nampak kat sini pun lebam sebab Yaya sandar kat atas barrier tu. Tapi Hana punya diri dia memang kreat. In a good way lah. Best lah sebenarnya. I rasa best nak pergi dua orang. Sebab kita orang macam, adakah dia awesome macam cherry blossom? Awesome like cherry blossom. Insert. Like cherry blossom? I'm your fourth. You gadis manis, right? I'm your fourth manis. Yes, good. Fourth gadis manis. Tang mana? Ha? Yang endorse kau mana banyak kita orang? Tak, weh. Sebab mana tadi, weh? Korang ambil, eh, weh. Ji, jangan lawak, Ji. Korang ambil gambar. Kau yang pegang. Gambar timpang mana-mana tadi. Siapa ambil? Bagi tahu sekarang. 3 G manja. G manis. Awesome. Like cherry blossom. Ceritalah sikit, 3 garis manis tu apa? Okay, so 3 garis musim kedua ni ada I, ada Hana, ada Lisha dengan D Al-Hadi. 3 housemates, setiap seorang ada their own ni lah, their own issue. Macam I punya issue is I'm a PR girl. Pasti event I macam ada problem. And then I mencari cinta. Watak Hana nama dia Joe. Joe tu engineer. And dia selalu kena macam bully lah dekat office, cause she's the only girl yang dapat jadi head of project. D pula, yang Mar pula, dia seorang radio DJ. Tapi dia tak confident dengan her looks. Kalau lelaki kita buat bersih lelaki lah. 3 G manis kan. Siapa boleh bawa watak Yaya? Cari cinta. Mungkin Ben. Yang selalu kena bully siapa? Hana dan Lisha. Ah, Hana dan Lisha, Mama. Mama? Mama kan selalu bully. Macam apa je lagi? Banyak kena bully. Apa dia ada macam awkward, dia malu-malu apa semua? Ya, Mal tu kot. Confident. Ya tu. Sekarang ni diorang tak bayar tau. Kita nak bagi peluang untuk dia. Kenapa patut tengok cerita tu? Dia punya jalan cerita quite quirky and fun. Ha. Ada kombi satu je. Apa? Kenapa boyfriend dia pilih lelaki yang tak elok dalam tu? Untuk sebagai boyfriend. Kau mana dapat pilihan je? Itu yang watak diorang bagi. Tak kena tu. I know, it's just it's bubu. Kenapa macam mana? Okay, let's say kalau anyone from dalam ni yang boleh ganti watak Mamat tu siapa? Nazrin. Mat tak layak? Mat. Apa dia? Mak tadi tolak cinta Aida, so tak apalah. Ya. Ya. Tadi dia yang nyanyi untuk dia. Ni yang dia pakai tu lah. Ni yang dia bawa masa red carpet. I nak panggil semua pelakon tu. I ada dua mic kat tangan I sebab nak jerit. Contoh-contoh jerit. Tadi lah, nanti orang semua jerit. Jangan jerit. Macam tu lah. Sini man. Hi. So basically Joe Lusu initiated me as one of the Secret Avenger. Apa dia? Initiate ha. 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 I got it on my SOT. Tapi dia cakap apa? Kau adalah Secret Avenger? Ha. Sebab apa? Tak tahu aku, I made him do that lah. Tapi tak lah. Paksa lah. Bukan dari hati lah. Tak lah. Aku rasa macam best. Sebab during the red carpet tu, I just purposely wore that tinker hair. And I bought the golden marker. And I asked them to sign on my cap. So I just purposely wear the cap so they can just bow down. And they can dance. Just like for Dr. Strange too, I have my shirt with me. So I got him to sign on my shirt lah. For Benedict Cumberbatch. And I didn't wash that shirt. That was I was wearing that shirt a day before. Masa aku did the interview. So itu yang kau nak jual tu? Tapi with my sweat on lah. I think
tangan cakap lah tapi. Tapi aku pergi frame. Aku takkan cakap. Tu je lah. So, in terms of challenge, kau rasa siapa kau menang? Aku tak tahu interview macam mana. Tapi I bet dia memang best lah. Aku tak ada macam masa aku sana macam tak ada nak net competing pun. Tak ada rasa apa-apa pun. Kau tahu kau akan menang lah. Sebab tu kau tak rasa apa-apa. Allah, sumpah lillah tak. So, we're in a different platform. Mine on digital. Hers is on TV. So, it's a different approach altogether. Aku tak rasa rugi kalau aku tolong dia pun masa during the red carpet tu pun. So apa-apa yang achieve sebab kau tolong lah. Eh tak, aku tak rasa macam tu pun. What would be the best soundbite from the interview? Benedict dia ada bagi juga benda yang best. Masa macam towards the end tu macam a bit dramatic because he said I don't think there's going to be an Doctor Strange 2. So macam seriously I feel like crying, macam don't cry and semua lah, something like that lah. Dia dah macam a bit dramatic. So itu yang memorable lah. Yeah? Any like memorable quotes from the either Karen ke Benedict? I like Karen. I like the interview with her. She said nobody is safe. Tu ending ayat dia last kali. So I rasa macam best penutup yang best. Next week hari Isnin kita ada 10 pasang. Ish, seluar. Test dah setiap minggu akan ada sekali tu. Rasalah ni kali kedua kan? Oh my god, gay boys detected. So yeah, kita ada 10 pasang tiket kita nak give away. Nanti check out dekat Instagram Tinker Studio hari Isnin. And then maybe some of us akan pergi. Tengok kan dekat Coliseum? Ha? Coliseum. So yeah, tak kisahlah siapa yang ada, but confirm 6 orang from Tinker akan ada. Sebab oh, tiket kita dapat 6 je, kita bagi korang 10 pasang. Baik tak? Awesome like cherry blossom. Setiap hari Rabu. Cepat je, tadi tanya siapa nak bagi Sheila Hamzah, semua diam. Hey, I reply terus, saya tak baik tau. I reply terus, saya cakap saya tak. Oh, melawan eh? I reply terus. Tak, Dua Lipa ada pun. Oh, melawan eh? Dua Lipa ni, you tak tanya pun hari apa? Tak tahu bila. Ya, yeah, lompat macam tadi lompat ya. Ha? Macam mana nak pergi? Siapa buat baik dengan saya, kenapa pergilah? Kak Cik, kau kan wartawan konsert. Tiba-tiba sebenarnya. Kau kan konsert? Syah Zuan, saya kan keluar once in a while. Tiba kan? Syah Zuan, kita kawan dah lama tau. Nyanyi dulu lagu dia. Ni Haikal yang tahu nyanyi lagu dia. Okay, nyanyi lagu dia please. Four. One, take up the floor. The mother best stand up. Stand the law. Two, don't let it be. Na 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 na. Let it be. Three. Don't be afraid. Cuma kita lebih lebih ni. No more. Yes. You sound like stupid. Kita ada. Finally, McDonald's dia dah respon dengan aktiviti usaha kita untuk mendapat breakfast percuma. Tapi kalau ikut apa dia punya reply tu, ni aku tengah baca ni. Kalau ikut apa dia punya reply tu, tak tahulah breakfast. Kita ada cakap a special one. Guys, yeah. McDonald's dah respon. So, dia cakap you guys were lead. 25, 26, 27, 28. You guys were lead. Of course, we were lead. Wow. We love what you did and we'll be more than happy to belanja you guys a special one. You know, special one. Bila dia komen ni 19 hours ago. 19 hours ago. So maksudnya malam tadi ya. Asal kau dapat bagi tahu kita aku ah. Ni Adli dia tak kata. Lit tu panah lit kan. Apa rasanya kau yang kau tak ada apa sangat. Kau tak ada rasa apa. Tapi dia usaha. Dia makeup. Apa usaha dia? Dia pakai fake eyelash tau. Susah pun nak balon ni aku pakai fake eyelash. Musuh utama aku dalam hidup ni. Effort pun. Ah, faham tu aku setuju. It takes lah macam Hiz dengan Syazwan nak pilih kasut untuk aku. Bukaannya luas. Habis foundation. Lebih 60 kg lah tu. Kes, apa rasanya? Adakah berbaloi kau kalau rambut kau? Berbaloi lah kalau rambut tu. Akhirnya ada corporate company. Sedar aku cerita aku. Kau kan apa? Berbaloi, aku terpaksa malukan diri aku. Dia berbaloi lah, McDonald's Malaysia. Sekarang ni kita tak tahu dia nak belanja apa. Kau rasa dia belanja apa? Sebab dia cakap special one. Janji makan free. Janji makan free. Betul, janji makan free. Tak kisahlah. Tapi itulah special one tu. Ikut boleh. Please lah, special one tu bukan sos je. Belanja semua orang lah ya kiranya. Memang lah kan, itu kita punya tu. Tak, bukan kita orang je ke yang berusaha? Bila kita guys, ada S semua. Ada S tu, pandai. Aku, kau guys juga. Aku punya soalan, dia orang react je. So, apa more than... Dia tak cakap pun macam nak belanja kita. Dia akan belanja a special one. Tapi macam mana, kat mana, bila nak reply. Nak reply apa? So okay. Sekarang ni kerja akulah ni. Tak apa, kita boleh tanya kat sini. So Medi nak belanja kita apa? Hello. Cuma apa lah tu? Aku agak curious sekejap belanja makan apa? Bila? Macam mana nak contact? Deng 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 MACD. Deng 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 MACD. At this point kita tak tahu lagi apa benda dia nak belanja. Ya, dia nak belanja sah. Thank you. Cuma kat mana, belanja apa, sebab dia cakap special. Wait, apa yang special sangat? Itulah. So ya, tak apa. Tu biar kita orang find out cara dia, sebab aku tengah fikir macam mana cara dia ni. But ya, tak apa. Anyway, thank you. Korang yang support, korang yang tag McDonald's Malaysia, akhirnya dia orang notice kewujudan kita yang tak seberapa ni.
So yeah, eh, kita dapat makan free. Wacap. Nasihat paling bernas orang dah bagi kan kau. Kau fikir ke tak? Aku daripada best friend dulu waktu aku susah, aku selalu macam cakap dengan dia macam mana. Sekarang kau dah senang ah? Tak adalah senang, alhamdulillah lah. Wow, motif tu pat on my back tu asal nak pat on my back. So dulu waktu aku macam susah, macam selalu tak cukup duit semua, aku selalu macam cakap dengan dia macam mana kau tak cukup duit. Lepas tu nasihat dia satu je. Kita manusia selalu fikir macam mana kalau duit tak cukup. Tapi kita jarang fikir macam mana kita nak cukupkan dengan duit yang ada. Nice. Orang selalu macam mana ni, cukup ke duit ni, macam mana nak orang yang macam golongan bawahan kadang-kadang tak cukup duit. Agaknya orang yang golongan bawahan tu semuanya senang, hidup senang, tak merungut sebab tu lah. Sebab dia bukan fikir macam mana ni duit tak cukup sampai hujung bulan. Tapi dia macam fikir macam mana nak cukupkan hidup dia dengan duit yang ada tu. Sebab itu bagus lah Cun lah. Ya? Masih ayah kecil, before my father meninggal, I have this book that I will go to all my aunties, my uncles semua suruh tulis note tau. So I have that book until now. So that book my arwah father tulis, I wish you to be a successful woman. So I hold on into that. And of course from my mom lah. My mom masa lepas my father meninggal, my mom cakap, oh, you have to work very hard, you have to, you know, you have to work, you have to graduate and everything, because you cannot depend on anybody. So yeah, pegang benda tu lah. Yeah. InsyaAllah. Nasihat daripada orang tu selalu is a good one, right? So nasihat aku semua bagus kan? Kau kan? Mimbut. Dia cakap jangan jadi boleh lah tu nada dia. Best ke? Bukan. Dia beritahu lah. Tapi ada nasihat berdas pernah bagi kau lah? Ada. Best selalu kena nasihat dia. Tak awet. Apa yang trigger dia untuk bagi kau nasihat tu? Maksudnya benda tu ingat sebab saya selalu regret dengan benda yang saya tak nak cuba buat. Contohnya macam buat YouTube channel semua benda ni. Maksudnya bila ada peluang tu jangan jadi lah. Maksudnya kau try lah dulu. Tak semestinya benda tu tak jadi ke jadi tu akan cerita. Jadi kau cuba dan kau rasa pengalaman tu sendiri. Tak, soalan aku babak tu dia buat apa sekarang? Sekarang tu dia kerja advertising lah. Sukses lah. Wani. Mak cakap, apa-apa pun jangan tunjuk sangat ke orang. Maksudnya, tak semua orang senang tengok kita senang. Tapi ramai yang senang bila tengok kita susah. Bagi aku nasihat yang... Tak, kalau waktu zaman-zaman kau, waktu ketika aku bagi nasihat dekat apa, nasihat tu boleh pakai, kita orang yang tak boleh pakai. Nanti kan, nasihat untuk you kan, like, don't lah listen to whatever people say. Just be yourself and appreciate yourself. Because everybody here loves you for who you are, bro. Betul lah. Itulah nasihat dia. Dapat ayah. Bahagia setakat ni lah. Setakat ni. Thank you, ayah. My brother, Wakanda, forever. Nasihat paling berharga kau pernah terima daripada ayah ha. Selalu orang cakap money isn't everything kan, tapi dia cakap money is not everything but money helps. Benda tu akan membantu lah in the future. Kalau ada duit lebih ke, tutup mata, just masuk dalam tabung. Selalu gak ada lecture pasal benda ni, pasal duit kan. Kau boros lah maksud dia? Taklah boros. Habis tu kan menyimpan lah. Takdelah, dia takkan besar kalau kau tak boros. Tak, dia tak boros pun. Tu lah, dia cakap ASB lah. ASB. Laptop kau bahasa ni berapa harga? Apa kena mengena siap tu je kan? Kucing kau buat apa? Kucing 90. Kereta kau bikin apa itu? Mana ada bikin lah. Belanja awet-awet makan kat... Bos? Bos pula? Ada 2-3. First, Jake Man cakap aku, do first thing later. Apa nak jadi, masalah apa yang berlaku kau fikir kemudian. Sebab kalau kau think before you do, kau takkan buat. Lagi satu, Zainal Alam Kadir dia cakap, kalau hari ni kau buat something yang hebat, right? Contoh, masa tu aku writer. Dia cakap, today your masterpiece, right? Dan suat khabar, besok bungkus nasi lemak je kot. So dia cakap, okay, apa yang kau achieve tu dia, okay lah, kau move on lah next one. So itu yang aku pegang lah. It's as simple as that je. So, macam mana minggu ni? Okay ya? Sebelum aku lupa, next week dekat Instagram Tinker kita nak giveaway 10 pasang tiket untuk movie Avengers. Nanti check out, aku tak tahu berapa dia nak post langsung baik dekat kita punya Instagram. Lepas tu, tak apa, again, thank you McDonald's sebab dah react. If you korang nak tahu update, check out kita punya Instagram ke, tak apa mana yang follow budak-budak Tinker, I'm sure there'll be some updates on what's gonna happen. Shout out to Plan.my. Ingat ya adik-adik, demokrasi hanyalah satu idea, bukan satu praktis. Enough said. And then also shout out to Children Limited. Topi ni sesuai dengan aku. Yeah, go check out dia punya Instagram. Cakap apa lagi Ahmad? Thanks to Ben. Oh ya, yeah, untuk yang tu, yang minggu lepas tu aku ada buat segitiga ni tapi Ben tak masukkan. Dia salah edit. Sebab saya ikut title. Ah, tu dia ikut title tu, dia tetap tak nak mengaku salah. So yeah.